Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua. So hari ini saya rakam ataupun saya rekod untuk kita punya kata pembelajaran untuk hari ini. So hari ini kita fokus kepada yang CANVA. CANVA ni kita fokus kepada untuk buat video. So macam biasa kita pergi dekat CANVA, type di canva.com. So dia akan keluar macam saya ni. Okay, kat mana nak hasilkan video? Contohnya kita pilih lah kita punya presentation. Okay, ataupun saya start balik lah. Contoh senang. Okay, so saya start balik. Contoh saya type canva.com. Okay, alright. Okay, canva.com. Okay, dan saya nak pilih presentation. Contoh lah. Okay, kita nak iklankan kita punya buku dan sebagainya. Okay, saya pilih kat sini. Kejap ya, tak keluar lagi. Okay, nampak? Dah buat sikit. Okay, so saya pilih template ni ataupun template yang telah saya buat lah. Okay, ataupun dah siap kita ceritakan pasal kita punya buku ke dan sebagainya. Okay, kita nak persembahkan ataupun kita nak mengajar ataupun kita nak tunjuk buku-buku yang ada dalam kita punya dalam kita punya web store. Okay, ini so kita ambil contoh lah. So di sini kita boleh apply all 15 pages ataupun kita nak guna satu-satu pun boleh. Okay, klik je kat sini. Okay, bila klik kat sini semua tu dah masukkan sampai 15 pages. Okay, so sekarang ni saya go through satu-satu. So kat mana nak kita nak download kita nak record Okay, kita pergi kat sini. Okay, kat sini ada butang 3. Okay, so di sini ada banyak kita ada present and record. Assignment pun ada banyak kelebihan CANVA ni. So kita pergi present and record. Okay, nampak? So kita pergi go to recording studio. Dah masuk studio dah kita. Okay, kita tunggu. Okay, nampak? Okay, nampak di sini. Nampak dah suara dah keluar. Kita boleh start recording. Okay. Start recording. Okay, so nampak? Saya letak kat situ. Okay, so kita start recording. So, saya boleh teruslah mengajar ataupun kita nak iklankan kita punya. Nampak di sini? Maksudnya dia dah record. Nampak gerak kat sini. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini saya nak tunjukkan saya buku. Okay, saya nak benda contoh lah. So, kita gerakkan slide kita. Okay, gerakkan slide. Okay, nampak kat situ. Okay. So, ini adalah saya. So dah habis semua, kita dah review semua, dah ceritakan semua ataupun kita dah buat presentation semua, kita pun and recording. Okay, and recording. Okay, nampak? Okay, tengah uploading your recording. Senang je untuk CANVA ni banyak lah. Okay, kita boleh save and exit dan kita boleh download. Contoh saya download. Nampak di sini. Okay, download dah keluar MP4. Okay, dan saya boleh download recording kat sini dan saya boleh copy link. Nak hantar kepada komputer, copy link je. Ataupun kepada semua untuk tengok kita punya presentation tadi, copy je link dan kita boleh download juga. Kenapa keluar untitled? Sebab sini saya tak renamekan. Kalau tuan-puan nak membenarkan rename lah. Ini video 1. Okay, mungkin kuliah 1 ataupun mungkin sini 1 ulang. Okay, nampak di sini dah. Okay, nampak di sini. Saya buka. Nampak? So, saya
boleh teruslah mengajar ataupun kita nak iklankan kita punya buku. Nampak di sini, maksudnya dia dah record. Nampak gerak kat sini. Nampak saya dah tahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni saya saja untuk konsep saya pada sesi kita pada hari ini. Terima kasih, apa-apa boleh tanya dalam grup kita nanti. Semua bye. Assalamualaikum.